Rosel bukar muat kapal sini. Tonjol. Bukar mesin. Susun tiga, satu, dua, tiga. Susun empat. Sun 2 masuk naik bro, sun 2 bro. Sun 2 masuk naik. Bro, hey, sun loro juga nong. Di sun loro. Di sun loro. Iya lagi muka kape. Kape. Yang man? Nomor 2 ini. Kacang, kacang. Be. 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 Be.